dia tembak macam ni, dia boleh tembak keliling tu. Tu yang 360? Aku tak tahu benda. Apa tu? GoPro dia ada yang 360 ni, punya lens. Mahal ni, kenapa? Budak dua orang ni. Dia kamera dia macam surround. Nanti sisi eh. Dia tegak macam tu je, tapi boleh nampak keliling semua. Kecil je. Ha? Kamera dia ada 3 view. Mahal kot. Ada 3 kamera. Muda lagi budak tu. Masuk tu. Umur 25 tahun. Umur tu? Tak. Pakai E45 tu. Kaya. Memang kaya lah. Buka kedai komputer kat Kajang. Bapak sponsor lah. Ha? Bapak sponsor lah. Tahu lah. Mungkin lah. Ui. Mantap. Alamak. Jenak lah bang. Bantal lah. Bantal padu. Jaga bodyboard. Jaga bodyboard. Pam keluar ni. Pam. Jangan jangan keluar tali bang. Jangan keluar tali. Ui bang. Mega. MJ bang. MJ bang. MJ bang. Alhamdulillah. MJ bang. MJ bang. Bapak punya saiz. Alhamdulillah. Padu lah. Bayang. Repeat tu bang. Next bang, next time kalau ada trip sini, saya nak pergi Johor dulu, patah balik. Ah, ni nak orang jauh. Bagi dia relax dulu. Abang, yang ini bang. Sekejap ya. Bagi gigi dia dah jam, sabar. Dia ada rasa dulu. Sabar ya. Ikan ni. Sampai atas. Ikan Melaka ni. Lepas ni dia tanya Mi pula. Mi, bila kita nak pergi Mi? Kawan lagi. Kawan gigil ni. Oh, lomo. Nanti Mi, minta nombor abang kan? Abang, jangan pegang. Nanti ya, nanti saya dah. Abang kena duduk depan. Baru lambat gambar lawak. Allah. Sampai atas padu. Gila padu. Jaga, jaga mata dia bang. Bang, gigi dia. Bagi dia bawah dulu. Relax dulu. Taring. Ha. Ulamak. Siapa kata PD tak ada ikan? Senyum. Jangan ketat. Oh, nampak gigi. Sini yang pulih. Alamak, abang nak cakap apa dengan kawan-kawan ni tak datang lah bang. Yang cancel lo. Oh, Johor ni kan, tak boleh pergi APD. Alamak. Badan ikan tegak macam ni. Ha, baru nampak lawak. Ui, nangis lah siapa yang cancel tu. Ya Allah. Wey. We'll be right back.
Sampai. Sampai. Oi. Sikit je. Alhamdulillah. Oh. Yeah. Kan. Dia nak isi. Harus kita pagi-pagi je. Bawa ada barang. Sini bang, kasih bang. Alamak, manis lah. Bang, siap bang. Dah bang, negeri. Ui. Power sana. Patutlah dia berat. Banyak kena cek IC bang hari jadi ke apa bang ni? Semong. Pun boleh. Kau lama betul. Lama kau. Lama tu. Lama betul kau tak mancing kami. Ni. Yup. Alamak. Kena kerap lagi ni depan ni. Aduh. Oh, serak, serak. Tak, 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 tak. Serak, serak, serak. Eh, rupanya kerapu tu punya di sini. Sangkut, sangkut. Sangkut. Tapi kadang-kadang tadi macam sangkut juga. Acham. Ni tolong dulu ni kejap ni. Ha. Orang. Kerapu ya. Ha? Kerapu. Kerapu ya. Yes. Alhamdulillah. Biar je. Biar je. Cantik. Syukran, syukran. Hai, mata bawang mana? Ha? Tak mau pakai ke? Sudah habis tu. Alah, pakai lah. Mata ada. Yeah. Belum sampai tak lagi tu.
Tak, minta yang besar. Tuh.